guys, bersama dengan Irene dalam GSC Vice Channel YouTube. Yes, kali ini kita dalam berita GSC Vice News in Town. Jadi kita akan berkongsi kepada anda apakah motosikal yang telah pun dilancarkan baru-baru ini. Tapi sebelum itu, dah tahu video yang penuh? Tekan dulu butang subscribe dan juga tombol lonceng yang disediakan supaya you all tak ketinggalan untuk menonton semua video-video yang kita akan upload the next time. Tunggu lagi, tekanlah brother. Tekanlah. Baiklah, untuk maklumat anda semua, Hongyong Yamaha Motor melancarkan sebuah lagi model istimewa mereka, iaitu Yamaha 135LC FI, iaitu 5MRO edisi Malaysia yang terhad kepada 5,000 unit. Pelancaran itu dibuat bersempena dengan sambutan pengeluaran ke 5 juta unit motosikal Yamaha, dan unit ke 5 juta itu juga ialah model 135LC FI. Istimewanya keluaran kali ini ialah warna motosikalnya ialah gabungan skema warna merah, biru, kuning dan putih yang diilhamkan daripada jalur gemilang iaitu bendera Malaysia. Selain itu, model ini dilengkapi dengan bakul Yamaha Premium sama seperti model 135LC SE. Juga terdapat lencana khas dengan nombor siri di dalam bakul tersebut. Motosikal 135LC FI untuk kali ini special edition, enjinnya menggunakan liquid cool 4 stroke single silinder. Kuasa maksimumnya pula ialah 9.3 kW bersamaan dengan 9000 RPM. Manakala untuk maksimum torque-nya pula ialah 12.2 Nm, iaitu bersamaan dengan 6,000 RPM. Setiap pembelian yang akan dilakukan oleh pelanggan untuk motosikal model 135LC FI ini akan mendapat yang pertama, iaitu sijil pengesahan ketulinan. Yang kedua, yang menariknya lagi, anda berpeluang untuk mendapat hadiah brake disc lock dan juga jaket eksklusif 5MRO. Model edisi terhad ini dijangka akan memasuki pasaran di Sarawak pada Oktober ini. Jadi, bagaimana? Anda berminat? Sekiranya anda berminat, seperti biasa, anda harus berhubung direct kepada sales team kami secara online ataupun walk-in di showroom GSC Bike berdekatan dengan anda di 4 cawangan di seluruh Sarawak. Awal booking, awallah dapat motosikal, brother. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi menonton video ini daripada awal sehinggalah akhir tadi. Jangan lupa untuk like video ini dan komen di bawah. Okey? Terima kasih. Jumpa lagi. Take care.